What? What? Okay. Favorite ibu. Makanya. Mat, lampu sini, Mat. Ayah bawa tu laju. Taklah. Masa tu, ayah nak belok ni corner. Tak perasan pula ada kereta tu. Habis ibu, tercampak? Mat. Mat balik dulu, eh. Bila nak tahu ibu? Tak lama lagi nanti ibu baliklah. Just 9 more hours. Then my mom will make my favorite fish and chips. I want nasi ayam. Mi soto better. Ha! I got you now, boy. I got you now, boy. Teacher's coming. Ibu! Ahmad! Dari siapa tu sayang? Driver tu. Saya tak nak benda ni dalam rumah kita. Ahmad, ni ibu nak buatkan favorite Ahmad, roti kirai. Ahmad, tak ajalah. Nope, my full card is missing. I didn't see it. Ahmad, kenapa berserakkan ni? Fokal Ahmad hilang. Bad things keep happening. Ahmad. Sorry, okey? Kalau ibu buat Ahmad risau. Ibu. Hmm? Ibu jangan naik motor lagi, okey? Ibu tak marah ibu tak jalan. Baru-baru, memang ibu marah. Tapi ni semua dah takdir Allah. Tiba-tiba je muncul. Apa lagi yang dia nak? Saya dah suruh dia jalan tau. Masih lagi nak berbual dengan saya. Saya dengar awak jerit-jerit. Ya? So apa? Dia nak minta maaf? Saya tak akan maafkan dia tau. I want him to suffer. And you think that lessens my pain? Wah. Time kejadian tu. Adik dia tolong. Tak kan? Memanglah, dah nasib kita. Tapi saya okey. Ini semua salah dia. Does it matter? Eh, kenapa dengan awak ni? Ha? Our family is safe. Awak? Awak sedar tak apa awak cakap sekarang ni? Awak dah tak boleh jalan tau. Budak-budak risaukan awak tau. Why are you still defending him? I'm defending you! Huh.
Tolong ayah mulut eh. Don't call me again. Hey Man. Siapa call? Hassan, tak suka dia lah pencuri. Fil alamina innaka Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ya Allah, ya Tuhanku, berikanlah kami ketabahan, bukakanlah hati kami untuk memaafkan. Kau hilangkanlah keperitan dan kebencian yang ada dalam diri kami. Janganlah kau biarkan rasa dendam dan marah menguasai hati kami. Ya Allah, berikanlah kami taufik untuk mengikut jejak baginda sallallahu alaihi wasallam dan sentiasa memaafkan semua yang menyakitinya. Ya Allah, berikanlah kami ketabahan untuk menghadapi ujian ini. I wasn't paying attention, and I should have come out to help. I got scared. I'm so sorry. I hope you can find it in your heart to forgive me. I forgive you. I forgive you. Hassan, I forgive you. Friends? Friends. All right, nice. Yes, thanks. Can I keep it? No. Hey!